Macam bila saya, kalau saya buat PAKIM hari ni, saya nak mempromosikan 3 produk yang memang the best product. Dan produk ini boleh menipu otak supaya kita tak rasa lapar, senang nak kurus dan tidak mengganggu sistem usus kita. Jadi dengarkan saya dekat IKIM. Ini satu Royal B. Ini bagus untuk hormon dan ini adalah hormon long selalu tersasul. Ini tu baru. Bukan nak riak, tapi kan saya nak share. Saya nak, kalau boleh kan, saya nak ajak semua follower, jom kita berkhidmat untuk aurat. Baju saya ni seksi sebenarnya, tapi bila saya nak pakai tudung labu, saya akan pakai baju kecil supaya tak nampak menggelebih. Nampak tak tudung khimar pari-pari? Ini nampak tak bentuk dia macam ikan pari sikit? Lepas tu dia 3 lapis. So di Flowy, kain mahal. Harganya saya tak pasti lagi, tapi tak nak jauh mahal lah. Sebab pada saya, penting saya dapat mengajak follower saya, terutama golongan muda ataupun yang nak hijrah kepada yang lebih baik, dengan tudung khimar saya. Jadi kita kongsi, salam sayang, sama-sama kita masuk syurga. Bye.